Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera saya ucapkan kepada penonton-penonton sekalian, tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Saya ingin mengajak diri saya dan juga tuan-tuan, puan-puan sekalian untuk kita sentiasa membaca Al-Quran pada bulan Ramadan yang mulia ini. Jadi kita kena penuhi masa kita, pagi baca Al-Quran, siang baca Al-Quran, malam kita baca Al-Quran. Kerana Al-Quran ni, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, adalah ibadat yang memang tak akan rugi. Kalau kita baca Quran, confirm kita akan dapat pahala. Sebagaimana firman Allah Subhanahu Wa Taala di dalam Al-Quran, 3 perkara yang tiada ruginya. Seolah-olah kita bisnes, kita buat perniagaan, tak ada rugi. Jadi dalam Al-Quran Allah sebut 3 perkara yang tiada ruginya. Itu saya bacakan ayatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina yatluna kitaballah wa aqamus salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah yarjuna tijaratan lan tabur وعلانية يرجون تجارة لن تبور. Jadi yang bermaksud, sesungguhnya orang-orang yang membaca kitab Allah, yang mendirikan solat, yang berinfak dalam keadaan secara sir, rahsia, dan juga dalam keadaan terang-terangan. Dia keluarkan duit sama ada secara rahsia ataupun terang-terangan. Maka 3 perkara ini, apa dia tadi? Membaca kitab Allah, membaca Al-Quran, mendirikan solat, dan juga mengeluarkan harta, berinfak di jalan Allah. 3 perkara ni Allah kata yarjuna tijaratan lan tabur, iaitu satu perniagaan yang tidak akan rugi. Jadi pada malam ini saya ingin menceritakan, ingin berkongsi mengenai beberapa kelebihan ataupun fadilat Al-Quran. Kita tahu yang pertamanya, Al-Quran ini apabila kita baca, kita akan dapat ketenangan. Kalau kita baca Quran, kita akan dapat ketenangan. Boleh tuan-tuan boleh cuba. Kalau tuan-tuan rasa gelisah, rasa resah, rasa risau, tuan-tuan ambil wuduk, tuan-tuan baca Al-Quran. Ini satu perkara, salah satu cara untuk kita menghilangkan keresahan hati kita. Jadi tuan-tuan boleh cuba untuk membaca Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ala bi dzikrillahi tatma'innul qulub." Tidakkah kamu tahu sesungguhnya dengan mengingati Allah itu dapat menenangkan hati. Jadi apabila kita membaca Al-Quran, Al-Quran itu adalah zikrillah, cara kita mengingati Allah. Jadi dengan kita membaca Al-Quran ini, kita akan dapat menenangkan hati kita. Juga disebut dalam hadis, disebut dalam hadis, "Wa ma ijtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakinah wa ghashiyatuhumur rahmah wa haffathumul malaikah." Jadi ini adalah kelebihan membaca Al-Quran yang pertama. Jadi Nabi sebut di dalam hadis, dan tidaklah berkumpul satu kaum itu di dalam rumah Allah, di dalam salah satu daripada rumah-rumah Allah, dan mereka membaca Al-Quran, yatluna kitab Allah, membaca Al-Quran, wa yatadarasunahu bainahum, dan mereka mempelajarinya sesama mereka, belajar Al-Quran, menegur, bertadarus, mereka baca Al-Quran. Allah kata, Nabi sebut, Nabi berfirman, Nabi bersabda, illa nazalat alaihimus sakinah, kecuali mereka ini akan mendapat sakinah. Sakinah itu apa tuan-tuan? Sakinah adalah ketenangan. Wa ghashiyatuhumur rahmah, dan akan dilimpahkan kepada mereka, orang-orang yang belajar dan membaca Al-Quran ini akan dilimpahkan kepada mereka rahmat. Wa haffathumul malaikah, dan mereka akan dikelilingi. Mereka akan dikelilingi dengan para malaikat. Ini adalah kelebihan pertama membaca Al-Quran, iaitu ia dapat menenangkan diri kita, menenangkan hati kita. Fadilat Al-Quran yang kedua adalah ia dapat memberi kita syafaat kepada mereka yang sentiasa selalu membaca
Al-Quran. Sebagaimana yang disebut di dalam hadis, Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabih. Bacalah Al-Quran. Nabi kata baca Al-Quran, fa innahu ya'ti yaumal qiyamah, maka sesungguhnya Al-Quran itu akan datang pada hari kiamat untuk memberi syafaat kepada para pembacanya. Syafi'an li ashabi, akan memberi syafaat. Al-Quran akan memberi syafaat kepada para pembacanya. Ini adalah kelebihan Al-Quran yang kedua. Al-Quran akan menjadi syafaat, menolong kita di hari kiamat nanti sekiranya kita selalu dan kita rajin untuk membaca Al-Quran. Ini adalah kelebihan ataupun fadilat yang kedua. Dan seterusnya fadilat yang ketiga. Fadilat yang ketiga ni tuan-tuan adalah Al-Quran mampu untuk mengeluarkan, untuk menjauhkan syaitan daripada rumah kita. Jadi kita duduk dalam musim PKP ni, kita duduk rumah je tuan-tuan. Duduk rumah je. Apa yang kita buat kat rumah ni? Adakah kita tengok TV saja? Adakah kita duduk tengok WhatsApp saja? Adakah kita duduk tengok Facebook saja? Jadi kita kena baca Al-Quran. Jadi kita kena baca Al-Quran. Sebagaimana yang Nabi sebut di dalam hadis. Nabi sebut di dalam hadis, la taj'alu buyutakum maqabir, inna syaitan la yafirru minal baitil ladzi tuqra'u fihi suratul Baqarah. Jadi Nabi sebut dalam hadis, la taj'alu buyutakum maqabir, janganlah kamu jadikan rumah kamu seperti kuburan. Maksudnya apa tuan-tuan? Maksudnya kalau kita tak baca Quran, rumah kita seolah-olah kubur, tempat kubur, tempat yang sunyi, tempat yang mati tuan-tuan, kalau kita tidak membaca Al-Quran di rumah kita. Inna syaitan la yafirru minal baitil ladzi, sesungguhnya syaitan itu akan keluar, akan cepat-cepat berlari daripada rumah yang dibacakan di dalamnya suratul Baqarah. Jadi alhamdulillah tuan-tuan, 3 kelebihan Al-Quran yang sempat saya kongsikan pada hari ini. Sama-sama kita dapat mengambil manfaat insya-Allah. Wallahu a'lam. Sekian sahaja daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.